Salam semua, di TV2 baru-baru ini telah ditayangkan sebuah trailer filem yang bertajuk 20,000 Serba 2. So jom kita tonton trailer. Saat kau jauh, aku setuju. Hah? Lepas tu mak boleh terima 20,000 pula tu apa benda ni? Serba 2 tau kak. Ikhlas, tulus daripada hati saya untuk awak. Lagi pun awak minta serba dua kan? Saya tak kenal awak tau. Kita putus. Tunang. Bila kita tolak pinangan orang, satu hal. Bila kita terima pinangan orang, dia pula buat hal. Apa hal? Takkanlah Kila nak kahwin dengan orang yang Kila tak cinta? Aku tak tahulah apa yang aku buat sekarang ini. Berbalik. Ah, terimalah akibatnya. Okey. Itu dia trailer 20,000 Serba 2, telefilm yang menampilkan barisan pelakon seperti Wan Syamila dan Hafiz Adam. Dua-dua ni diorang berlakon dalam drama siri terbaru yang tengah tayang di Astro yang bertajuk Cik Misi 123. So kalau korang boleh tonton sekarang tengah tayang, sebab saya tak pukul 6. Okey, berbalik kepada telefilm ni, dia mengisahkan tentang Syakila. Watak Syakila ni rasanya lakonan Wan Syamila, yang mana dah 7 kali pinangan ditolak oleh Syakila. Maksudnya 7 kali ada orang nak pinang dia. Ada jejaka lah. Tak tahu sama ada jejaka yang sama ataupun yang berbeza. Mak Kiah betul-betul risau. Mak Kiah ni mak dia rasanya. Nabil pula, kekasih Syakila, ada saja alasannya bila Kila minta untuk masuk meminang. So saya rasa Nabil ni kekasih Syakila. So sebelum ni ada orang lain dah nak masuk meminang dia, tapi Syakila tolak. Sebab dia tunggu Nabil. Sebabkan hantaran 20,000 Serba 2 dan barang kemas, Mak Kiah terima pinangan yang datang. Tapi betul ke Kila yang minta? Semuanya semuanya disebabkan Adam dan peristiwa 22 tahun yang lalu. So ada back story. Siapa pula Adam ni? Okay, kita bertemu lagi dalam trailer filem yang lain. Sekian.